Keseluruhan kos itu diturunkan sebanyak 11.01 bilion ringgit. Kalau kita lihat kos keseluruhan ICRL lebih rendah 11.01 bilion ringgit banding kos keseluruhan asal ICRL sebanyak 85.97 bilion pada tahun 2016. Keputusan kita itu meneruskan ya, projek diluluskan dulu tetapi dan tidak membawa banyak lagi perubahan kerana ia akan melambatkan proses pelaksanaan dan mempersulitkan kerja-kerja dan rundingan yang sedia ada.